Siapa Muhyiddin? Eh, Kak. Bukan. Shujauddin. Siapa Muhyiddin? Shujauddin. Siapa Muhyiddin? Shujauddin. Siapa Muhyiddin? Shujauddin. Siapa Muhyiddin? Shujauddin. Shujauddin. Aku marah. Aku marah. Aku tak vote dia. Siapa Muhyiddin? Aku tak undi dia. Aku tak undi dia. Eh, Kak. Bila masa pula saya minta undi saya ni? Shujauddin, bukan Muhyiddin. Aku marah. Aku marah. Siapa Muhyiddin? Shujauddin. Siapa Muhyiddin? Shujauddin. Siapa Muhyiddin? Shujauddin. Siapa Muhyiddin? Shujauddin. Shujauddin. Aku marah. Aku marah. Aku tak vote dia. Aku tak undi dia. Aku tak undi dia. Bukan minta undi. Minta subscribe. 1,000 ke 2,000, 3,000. Kan datang manfaat. Siapa Shujauddin? Sesuai Shujauddin. Siapa Shujauddin? Siapa Shujauddin? Siapa Shujauddin? Okay, hello guys, welcome to my channel Shujauddin channel. So, siapa nanya lah tek? Siapa Shujauddin? Okay, first of all, kita ungkapkan nama tek. Shujauddin, actually ni ada apostrophe dekat K lah, Shujauddin. Aku kenal lah, nama Shujauddin actually nama Arab tek. Ni apa nama Arab, Shujauddin. So basically ceritanya, aku di MMU dulu ada pak Arab lah kepada nama aku tu Arabic word lah, Shujauddin. Si faham ni kayak aku tulis lah ya nama dalam bahasa Arab teh Shin Jim Alif Ain Alif Lam Dal Ya Nun. Bila aku tulis teh ni pun pekat Arab dia keluar. Nama dah. Oh, I know. Shujauddin, Shujauddin. Aku macam, oh yalah. So, how to pronounce my name? Betul-betul dalam bahasa Arab ya, dek. Shujauddin, Shujauddin. Maksudnya, Shujau ya, maksudnya berani, brave ataupun pahlawan, warrior. Ad-din, maksudnya agama. So, pahlawan agama lah. Nama ya ialah pahlawan agama ataupun berani kerana agama. Siapa nak beri ya? Nama tu. Datuk aku, Salihuddin. Aku pun cerita apa maksud Salihuddin. So basically, Shujauddin bukan Muhyiddin. So kakak nak ya, siapa Muhyiddin ya, jangan marah. Jangan kau keluarkan apa? Keluarkan video baru lah, siapa Shujauddin. Okay, right. So aku pun nama dia Shujauddin lah. So tidaknya susah mau pronounce sama aku. Tidaknya akan, ha? Huh? Apa nama kau tu? Apa nama kau tu? So, untuk senangkan nama aku tu, orang akan bagi aku Din ataupun Jack. Jack tu panjang kita ni hanya nak siapa tahu je nak aku dipanggil di gelar Jack. Mostly of my friend akan panggil aku Jack ataupun Din. Mun siapa nak kisah aku selalu panggil Sujak, tapi nak Sarawak tu susah. Sebab bila nama Sujak tu tidaknya akan macam buat Sujak. Aku rasa aku akan dapat joke ah. Shujak. Namanya Shujak. Oh, okay. It's not that difficult lah untuk kau pronounce nama aku. Kalau kau dapat get the words siapa semua, should be okay lah benda ya. Family members aku kat Shano Petro tu pun panggil aku Shujak, okay tak lah. Tapi mungkin bit confused about the Shujak. So, check it out. Okay, alright, welcome back. So, enough my name, Shujauddin. Siapa Shujauddin? So, this is aku pun attire. Mostly aku suka pakai black t-shirt dengan seluar jeans. Dan this is my season shoes. Season shoes, Converse. Benda tu, since aku pergi Australia dulu aku beli. Why aku pakai macam tu? Rambut aku panjang, aku sebagai cap ataupun aku ikat bun. Why aku pakai benda tu? First kali, aku suka nak topi, snapback dengan flat. Yang pun depan tu flat. And then kena rambut aku panjang sebab no hujan. No hujan is one of my idol. Aku
aku suka rambut panjang. And baju hitam, plain. Semua jeans. Mesti aku nanggan orang successful kat dunia tu. Especially muka nanggan benda tu. Pernah aku mention dulu dalam video aku dulu lah. Steve Jobs. Kau boleh nanggan Steve Jobs, Mark Zuckerberg and siapa-siapa nak successful dalam dunia tu nak. Ni pakai simple je. Okay, that's all about me. Hope you can like, comment, share and subscribe. Thank you. Peace.